Makcik, terima kasih sebab awak info saya dekat Facebook eh. Sama-sama kasih. Alright, penonton HLI saya bersama dengan Izu Islam. Apa khabar Izu? Baik, alhamdulillah sihat. Okay, Izu merupakan watak utama dalam filem Sunti at Facebook. Okay, boleh cerita sikit pengalaman semasa sesi penggambaran? Pengalaman memang best sangat. Lebih lagi bekerja dengan kawan-kawan saya sendiri itu Kepeng, Anas, Fauzia Gauss dan semua cast yang ada lah. Yang penting sekali saya first time bekerja sama dengan James Lee dan saya rasa macam sangat best. Yep.